Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari komponen kecergasan fizikal, daya tahan otot. Sebelum ini kita telah mempelajari komponen kecergasan kekuatan otot, dan kali ini ialah daya tahan otot. Apakah maksud daya tahan otot? Daya tahan otot ialah keupayaan otot atau sekumpulan otot melakukan pengecupan secara berterusan, iaitu kerja untuk mengatasi rintangan dalam jangka masa yang panjang. Sebagai contohnya, aktiviti berlari yang memerlukan otot di bahagian kaki bekerja secara berulang-ulang dalam jarak dan tempoh masa yang panjang. Begitu juga aktiviti berbasikal dan aktiviti berenang. Antara contoh yang boleh kita lihat ialah ketika aktiviti merentas desa, larian merentas desa mungkin pada jarak 5 km. Jika kaki kamu berasa sakit atau lesu selepas selesai melakukan larian tersebut, ini menunjukkan otot di bahagian kaki kamu tidak mempunyai daya tahan untuk berlari dalam jarak 5 km. Dalam erti kata lain, kamu mungkin jarang berlari ataupun melakukan aktiviti untuk meningkatkan daya tahan di bahagian kaki. Jadi apa yang boleh kita lakukan ialah kita kerap melakukan aktiviti tersebut ataupun kita tambah intensiti, jarak ataupun tempoh masa yang lebih panjang untuk aktiviti tersebut. Secara tak langsung, dia akan meningkatkan daya tahan otot kita. Antara kelebihan memiliki daya tahan otot yang baik ialah mengelakkan kecederaan semasa bersukan dan boleh meningkatkan prestasi dalam bidang sukan juga. Kaedah lain yang boleh kita tingkatkan daya tahan otot ialah dengan melalui latihan bebanan ataupun latihan membina kekuatan. Tapi apa yang bezanya ialah dia punya intensiti. Sebagai contohnya, kalau kita gunakan berat maksimum, untuk kekuatan kita pergi 70-80% daripada berat maksimum. Tapi kalau untuk daya tahan, kita gunakan 50-60% sahaja untuk tingkatkan daya tahan otot. Kita akan lihat satu kaedah latihan, iaitu latihan bola segar. Latihan ini mirip kepada latihan litar kerana kita mempunyai 10 aktiviti di setiap stesen. Cara pelaksanaannya, murid-murid akan bergerak ke stesen mengikut arah jam. Di sini ada 10 stesen dengan aktiviti yang berbeza. Kita boleh mulakan dengan setiap stesen ada pelajar, dan apabila masa tamat, dia akan bergerak ke stesen yang lain mengikut arah jam. Aktiviti di stesen akan menggunakan bola segar sebagai beban. Ini adalah contoh bola segar ataupun medicine ball. Beratnya ada 1 kilo, 2 kilo, 4 kilo. Ada juga yang boleh bounce. Tetapi dalam aktiviti ini kita gunakan bola segar 2 kilogram. Murid akan melakukan aktiviti selama 4 minit di setiap stesen. Otot yang dilatih terdiri daripada kumpulan otot deltoid, pectoralis major, gluteus maximus, abdominal, bicep, tricep, quadriceps dan bahagian otot hamstring. Ini dia punya program, frekuensi ataupun kekerapan 3 kali seminggu, intensiti beban yang kita gunakan, bola segar 2 kg, masa tadi beritahu 4 minit ataupun kita boleh tetapkan repetisi ataupun ulangan 15-20 kali untuk setiap aktiviti. Kita lihat aktiviti yang dilakukan berserta dengan demonstrasi video. Aktiviti yang pertama ialah sumo squat. Pelajar akan memegang bola dan melompat, dan selepas mendarat dia akan melakukan squat. Dalam video ni dia tak lompat, tapi sebenarnya dia melompat. Aktiviti yang kedua, jet press. Thank you.
Aktiviti yang ketiga ialah brace core squat. Aktiviti yang keempat ialah Russian Twist. Aktiviti yang kelima, Lying Chest Pass. Aktiviti yang keenam, overhead lunges. Aktiviti ketujuh, halo. Aktiviti ke-8, rational chop. Aktiviti ke-9, swing. Dan yang terakhir ialah overhead hollow body hop. Angkat bola segar ke atas dan lompat. Itu sahaja untuk kali ini. Nanti saya akan share satu video latihan bola segar yang penuh untuk kamu lakukan bersama-sama. Jika tidak ada bola segar, kita boleh gantikan dengan beban yang lain. Contohnya dumbbell ataupun botol minuman berisi air 1 liter ataupun 1.5 liter. Cumanya lain chest pass tu tak perlu baling lah. Untuk daya tahan otot, kita sebenarnya tak memerlukan berat bebanan yang terlampau tinggi, tetapi apa yang penting ialah bilangan set dan repetasi. Assalamualaikum, selamat sejahtera, jumpa lagi.